Hello, assalamualaikum guys. Welcome back to Ad and Stuff. Hari ni aku dengan family. Family day. So ni wife aku. Hi. Dan ni anak aku. Hari ni kita nak pergi mana? Mami, kita pergi mana? You nak pergi mana hari ni? Cinema. Oh, cinema. Watch what? You nak watch apa? Apa choice? Oh, dia nak watch Paw Patrol dekat cinema guys. Aku dulu umur 18 baru start pergi tengok wayang. Actually aku terperasan ada satu iklan lah kan. GSC dia ada satu new hall lah, nama Play Plus kan. So memang untuk family, untuk budak-budak. So hari ni kita check out guys, okay. So mami, dia malu guys, baru first time ni kan. So tak ada hal. Nanti kita gerak ke IOI Mall Puchong. Kita jumpa lagi sekejap lagi. Okay, see you guys. Bye bye sikit Mami. Bye bye Aras, bye bye sikit. Bye. Kita try RFID tengok sangkut ke tak. Oh, selamat guys, selamat, selamat. So guys, dekat rooftop ni pintu masuk dia. So awal lagi lah kan, baru pukul 11 suku, ada lagi 2 jam. Boleh lah makan relax-relax dulu kan. Okay, cheers guys. Spider-Man. Oh, Spider-Man like your baju lah Ras. Okay. Oh, dah kenyang guys. Kita semua dah kenyang. On the way pergi kat wayang lah. Beli popcorn guys, beli popcorn. Oh, jump. Push. One more. Okay guys, kita buka popcorn dulu macam biasa sebelum tengok wayang. Nah, Haras. Dah lama tak makan popcorn wayang ni guys. Bak tu. Mama is wet. Mama is wet. Never mind, just biar kat situ. This is really stupid. Okay. Are you using your hand as your mask? Dah boleh masuk pukul 1 sekarang ni. Ada 15 minit lagi. So hari ni kita tengok Paw Patrol guys. Paw Patrol. Tapi aku tak rasa budak ni akan tengok lah. Dia akan main tu aku rasa. So kita tengok nanti dekat dalam tu macam mana kan. Popcorn pun dah ada. Mami dengan daddy makan popcorn je lah kot kan, sambil tengok Paw Patrol. Oh, rupanya dia dekat tingkat bawah. Dia bukan yang atas sekali guys. Dia boleh masuk, dia boleh tingkat bawah sebab dia hall number 7. Ni dia guys, Play Plus. Tadi see an octopus. Hehehe.
ada playground dekat depan ni. Aras, ada slide lah sini. Ni sip je guys. Nama dia kadal tau. Boleh dua adult, dua kids. Boleh tidur. Okay. Guys, dah settle lah. Budak ni pun dah berpeluh-peluh dah ni. Eh, are you happy? Nak pergi lagi? Yeah. Dia nak pergi lagi lepas ni guys. Budak ni dia main bola pula guys. Dia dah penat main playground, dia beli bola pula. Ada mana your ball? Cepat play. Eh, korang lah Aras. Dah keluar ni, nak balik lah. Budak ni pun puas main, dah penat lah. Dah tak larat lah. So far, puati lah kalau korang bawa budak kecil. Cuma movie dia tu setakat ni aku tahu ada satu Paw Patrol the movie, satu lagi Sing 2 guys. Jadi kalau korang expect nak tengok
cerita blockbuster ke tak ada lah. Dia memang cerita budak-budak. Tapi aku tengok Paw Patrol tadi pun dia layan ke lah. Jalan cerita dia mula-mula macam boring kan. Lepas tu macam menarik pula kan. Tapi anak aku dia tak berhenti guys. Dia sentiasa pergi dekat slide yang besar tu. Lepas tu dia pergi dekat macam playground tu kan. Tapi aku rasa slide tu sepatutnya ada ball pit tu. Tapi mungkin SOP COVID kan. But macam yang aku tunjuk tadi tu, dia punya seat tu dia panggil cuddle couch tu, ada 4 seat. So yang dibenarkan just 2 adult, 2 budak-budak. So kalau korang bawa 3 adult ataupun korang 4 adult pergi tak boleh lah. Lepas tu slide tu pun dengan playground tu, orang dewasa tak boleh main kan. Tapi okey lah, harga untuk cuddle couch tu RM54. So average lebih kurang macam RM13 lah seorang. Lebih kurang macam tiket wayang biasa kat lah. Lepas tu dia santai lah. Kau boleh siap boleh baring lah dalam tu. Nama pun cuddle couch kan. Tapi yang aku tahu setakat ni, yang ada aku nampak dekat IOI Mall je lah. Yang mall-mall lain tu mungkin ada tapi aku tak perasan. So eh budak, you happy lah? You nak datang lagi tak? Nak tengok cerita apa pula? Paw Patrol lagi? You nak main slide lagi? Okay, nanti ajak Mami pergi lagi. Mami ada apa-apa nak cakap tak? Tak ada. Okay guys, so aku dah nak gerak balik lah. Berbaloi lah kalau korang nak datang sini kan. Nanti korang tengok mana tu lepas ni ada animation-animation yang lagi menarik ke kan, untuk korang bawa anak-anak korang pergi play plus ni. Oh, kita nak tengok Paw Patrol lah. You nak tengok apa pula lepas ni? Ha? You nak tengok apa? Dia dah mengantuk. Oh guys, sekejap nak tidur dah tu. Okay, so apa-apa pun guys, jangan lupa klik subscribe button kat bawah. Kita jumpa lagi dalam next video. Korang semua stay safe, take care and cheers guys. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye semua. Bye.